sebelah sana Mark Smith ni Moskov. Peh. Semak-semak belaka sikit. Aku je special. Thank you for welcoming me. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Oi, lembaknya kau lari. Okay, I'm coming for you, man. I'm coming for you. Woi, you relax. Awal lagi kau nak attack. Line up, knock them down. An enemy has been slain. Thank you, thank you. Follow me. Thank you for killing. Ah, baik bukan aku dapat. Banyak langkah tu easy. Ui, habis semua dibunuh tu. Terbaik tu. Kamu saya naik. Oh, kena aku. GG boy. Oi. Jangan mati. You have slain an enemy.
tiba-tiba aku double kill bot. Nasib baik aku mati. Serius. Ui, aku tak mampu. Nasib baik. Ya Allah. Thank you, aku tak mati. Nasib baik. Oh, no, macam apa? Sampai member terkena. Bahaya dengan batang. Okay, lagi. Gila lama tak memang semang. MVP dapat lagi tu. Thank you. Okay.